Hai semua, hari ini kita bersama dengan tim You Do Gang. Tapi itulah, the one and only. Dan bersama saya, host anda hari ini, Cucu. Kita bersama dengan tim You Do Gang yang ada. Hello. Oh, saya Naoki. Hai, nama saya Drax. Hai, saya Jumper. Hello, saya Man Parang. Hello, saya Fredo. Dan hari ini kita akan main satu game bernama Spill Your Guts, di mana kita akan tengok selepas ini. Tapi sebelum tu, masuk dekat peraturan dulu. Okey, selamat kembali. Korang semua dah ready ke belum? Dah. Let's go. Semangat sikit. Dah ready ke belum? Let's go. Dah ready ke belum? Belum. Ready. Tapi tak apa, tengok ni, cantik. Sebelum korang ready atau start, kita cakap dulu, ini apa? Inilah tahu cili. Tahu yang memang sangat wangi dan sedap. Yang kedua, kita ada jeruk dengan peanut butter. Itu dia. Oh my God. Yang ketiga, kita ada burger lain macam. Ini adalah burger tawa, burger... Burger pahit. Terung dengan... Atasnya apa atas? Burger lengkuk. Peria. Bergelumang dosa. Ya, dan ini kita ada, ini paling sihat. Telur mentah bersama Milo. Oh. Dan yang ni sensasi terkini. Milo. Maggi ataupun mi bersama dengan Milo juga. Tapi sebelum tu kita start daripada siapa ni? Sana. Sini. Naoki. Are you ready? Ya. Yeah. Okey, korang nak dia makan apa? Dua dengan dua ni. Macam mana ni buat ni? Ni. Okey. Ni. Bagi dia baik. Sebelum kita start. Dia awak boleh tengok dulu. Ni si ada tak nampak. Tak ada kena makan semua macam mana? Kita fikir soalan dulu. Oh, ada soalan. Ada soalan kah? Macam satu lah. Siapa yang awak nak sebagai in-game girlfriend awak? Awak nak Jumper Dina, Master Ramen bertudung ataupun Boyka bertudung? Awak rasa Jumper Dina. Tadi jawab dulu lah. Betul eh? Tapi kalau Jumper Dina, kau kena jadi berlakon sikit jadi Jumper Dina. Kena soalan. Panggil dia. Girlfriend awak. Benda selalu. Girlfriend awak. Macam mana awak cakap dengan dia dalam game? Kalau awak, dia girlfriend awak sekarang. Awak cakap dengan dia dulu. Macam mana kalau cakap dengan dia? Ini girlfriend ni tengah main sama-sama ni. Awak okey ke? Geli ai tau. Kalau dah jadi girlfriend biasa cakap sayang. Cuba cakap. Sayang. I love you, Nuki. Itu je. Kena balas sayang. Kenapa aku yang kena? Okey, jadi Naoki selamat daripada burger yang sangat menawan ni. Okey, ni kita ada Drax. Okey. Siapa nak pilih makanan? Sama juga, sama juga. Selain kita orang makan tu, itu juga dia. Dia takut dia yang kena ni. Dia yang kena. Ya, sama. Kalau aku bagi ni nanti. Okey, tu rasa dia. Pening. Nah. Kita dia yang ni pasal tim awak. Okey. Okey, masak-masak eh. Kalau tak nanti ada yang kecil hati. Tak apa, bagi tahu je. Tak kisah dah dia. Okey. Baru makan, cakap je. Nanti aku tambah perasaan dan jiwa. Awak kena pilih seorang team member. Memang membedakan. Yes. Cakap. Awak kena pilih seorang team member. Team member ni yang akan menang dengan awak. Tapi yang team lain tu awak kena buang. Aku pilih Jumper. Kau nak pilih ke? Serius? Ni teammate kau ni. Maknanya kau time tengah lawan. Memang aku pilih. Tak nak. Kau pilih Jumper? Kalau antara Man, Fredo, Jumper yang nak, aku revive dia dulu. Tu dia. Eh, kenapa perang saya? Bukan saya yang jawab. Awak kena makan sebab dia pilih Man. Man gerak. Awak kena makan sebab dia dah sayang awak. Awak kena makan. Sebab saya pilih Man pula. Tak boleh. Aku tak boleh makan sayur tu. Muntah. Tak apa. Makan. Okeylah. Muntah lain cerita. Kau kena apa yang tu bilu? Sedap. Sedap. Gigi habis. Oh my God. Rrrr. Telan je. Sedap. Tidak. Tersampah. Telan, korang nak pilih Jumper ni. Ni pilih makanan Jumper. Bukan untuk korang. Pilih makanan Jumper ni. Okey. Dia pula fikir pula dia nak makan apa. Pasal itu. Kau main cuk-cuk pula makanan. Okey. Nak bau dulu? Dah. Yummy. Dekat sikit. Okey. Jumper. Awak nampak makanan ini sedap? Nampak. Memang sedap. Sedap gila.
Dia nak makan seorang ke nak makan dengan kawan-kawan? Eh, mestilah kita ajak kawan-kawan. Ah, dipersilakan start dulu. Hello, bang. Saya start dulu makan. Eh, itu pula. Tambah-tambah. Kalau makan, kau janganlah makan tu je. Makan penat mata dia. Sedap. Bukan sulu, bukan sulu. Cirit tu. Wah, aura sendiri sampai rumah tercirit terus. Sedap kan? Eh? Kesian jampu paling banyak kena hari ni. Aduh. Apa rasanya? Baik pinak batu ni. Kau bagi aku try, kau bagi aku try. Man lu. Semua makan ni. Sabar, sabar, sabar. Dia nak semua orang kena sekali. Kan sayang. Ingatkan berlawanan. Kalau dia pilih semua orang. Weh, dia tambah sayur. Tambah sayur. Man, yeah. Kau dah minum dah. Kau dah minum. Man ni dah minum. Dah habis lah aku. Sedap. Yeah, Naoki. Sedap kan? Yeah. Sedap kan? Kenakan buah kurma dari sudut tepi Jawa. Nama dia apa? Nama dia apa? Azmat Jasni. Azmat Jasni. Kena bisik. Nak bagi Man makan apa ni? Milo lah untuk Man. Nak ambil bau lah Man. Mana boleh? Ambil bau Man? Tak nak. Okey. Bila Haji baca. Macam tu ni baca. Perlu kan? Yang empat kuning. Macam nak tukar soalan dia. Okey. Tukar soalan ni. Antara semua teammate. Nampak dah. Mana ada Man? Antara semua teammate awak sekarang ni, awak sayang tak? Sayang. Sayang betul ni? Ha. Tapi siapa yang paling tak suka ni? Kenapa? InsyaAllah senang je soalan. Kenapa? Awak tak kenapa? Suka? Kenapa? Saya tak suka drag. Kenapa? Sebab saya paling lama duduk dengan dia, so saya tak suka dia. Tu je? Boleh terima tak drag? Boleh lah. Kau boleh terima eh? Maknanya kau boleh terima lah. Benda ni kena kau yang minum. Ni aku kacaukan tu kau. Biar lagi. Stop lah. Kuning-kuning tu lah. Macam drag. Sedap drag. Nampak? Menari dia. Aku rasa lepas kau makan ni drag semakin tambah tau. Kalau aku cakap tak boleh terima tadi macam mana? Dia yang kena. Kena aku boleh. Rasa Milo. Okey, last. Kuning Fredo. Dia tak pecah. Nak pecah ke? Kuning, bagi lagi. Okey. Kau buat, kau buat. Saya lah. Kau pecahkan, tu kau bagi di minum sini. Tapi aku nak bagi Man. Boleh? Asal lah. Ini apa lah extra activity tiba-tiba ni? Kenapa lah dia? Tak ikut soalan. Mana ada? Ini tak ikut rule. Rule tu apa? Rule meant to be broken. Oh, Man, nah, Man. Silakan Man. Mana boleh macam tu? Tak, kau sayang tim kau tak? Tak. Eh, apa dah lain tadi? Bila aku sayang tadi. Dia minum habis. Shaolin Soccer. Nampak kan? Bergabung ni. Bapak dah kuning terus. Sebab muka kau pecah. Bawa ikan masin kah? Satu teguk. Minum ni, Man. Minum ni, Man. Satu teguk kan? Minum. Hati dia tak satu teguk. Eh, tak boleh duk. Okey, last. Fredo. Kau boleh pilihkan apa yang untuk dia. Untuk Fredo. Yang ni tadi. Tidak. Bagilah. Kau jahat eh kau. Dia kena rasa ramai-ramai. Tak rasa? Pedas ke tak? Penting ni saya tak suka tahu. Allah, cik Ali. Sendawa lagi. Fredo, fikir betul-betul eh. Fanbase awak besar tau. Ini kalau toksik masuk ni kejap lagi. Okay, fikir panjang eh. Siapa yang Fredo akan bawa pergi dating daripada list ni? Okay. Dan letakkan rank dia orang yang paling best sampai yang paling teruk. Okay. Laki ke perempuan? Awek KL. Awek Johor. Wede. Awek Kelantan. Awek Sabah. Ya, awak fikir ramai awak punya sokong-sokong daripada semua negeri ni. Awak nak jawab ke? Nak jawab. Budak. Sabah. Memang Sabah lah first. Okey, sampai air kat Semenanjung tu jangan marah. Jangan buat apa-apa dekat Fredo eh. Fredo dah taken dah guys. Dah ingat tak tadi negeri mana? Tapi kalau ni. Sabah, KL, Johor. Kelantan, Johor.
Siapa yang awak pilih nombor satu? Sabah. Kau dating pun Sabah agak? Sabah. KL. JB. Wool. Kelantan. Tak tempat tak? Kota kita tempat lah. Kenapa kenapa Kelantan yang paling awak mana? Tak ada pun ni. Takut. Takut kau kat situ. Cuba-cuba ni lupa Kelantan tau. Tapi kenapa dia last? Ni tak lima ni. Jauh. Dia, bagi saya, part ni bukan urutan pun. Part-part senang. Tak boleh, itu ikut turutan tu. Minja is watching. Juga, saya dah kunci jawapan saya. Okey, jadi betul eh? Betul. Itulah, siapa yang kat Kelantan tu bolehlah pindah. Pergi Sabah. Sekarang juga. Jangan buang masa. Menjadi pilihan kepada Fuad ataupun Fredo. Teringat bos. Okey dah. Korang ada apa-apa yang korang nak sampaikan tak? Dekat korang punya penyokong, dekat rumah, tengah tengok family ke? Ada tak? Thank you semua kepada peminat-peminat Yudu Gang yang support kita orang daripada dulu sampai sekarang. Yeah, thank you guys. Teruskan support Yudu Gang. Yeah. Yeah, dan jumpa korang semua dekat PMPL Season 2. Itu sahaja pada kita hari ini. Thank you guys. Bye. Bye.